Hello dari Majid Fahmi. Selamat kembali kepada unboxing bersuara kita. Dan kali ini kita ada Mythic Mana dan Mass Drop double unboxing. Korang dah tahu apa itu Mythic Mana? Mari kita letak ni kat tepi dulu. Mari kita cerita tentang Mass Drop. Jadi soalan pertama, apa itu Mass Drop? Mass Drop ni sebuah company yang menguruskan pembelian barang secara bulk atau dalam bahasa Melayunya pukal. Apa maksud ni? Bukannya korang kena beli barang secara pukal. Kiranya dia akan kumpulkan order orang yang ada beli barang yang sama, dan kemudian dia akan order secara pukal kat supply tu. Jadi kelebihan kat sini boleh dapat diskaun barang pukal. Barang apa yang ada kat Mass Drop ni? Bagi aku kelaskan sebagai barang yang rare, jenis yang susah nak cari kat Malaysia. Contoh macam keyboard jenis mechanical macam ni, tak apa aksesori dia. Mungkin ada pula nak card magic booster box yang pada harga yang lebih rendah. Kategori lain yang diorang ada ni adalah audiophile, everyday carry, hobby shop, mechanical keyboard, tech stuff, auto stuff, gaya lelaki, fotografi, quilting, RC car, barang-barang ringan untuk camping, jam tangan dan juga pen. Korang boleh tengok sendiri kat www.massdrop.com. Cuma kekurangan dia kat sini, korang jangan harap lah dia akan sampai dengan pantas. Sebabnya ianya company kat US. Jadi semua barang kena pergi ke sana dulu untuk diagihkan sebelum sampai pada korang. Aku punya ambil masa sebulan lebih lah juga. Jadi apa yang aku order dari Mass Drop, mari kita bongkar. Ni kotak luaran dia. Rasa korang tak boleh nampak kot dia punya logo Mass Drop tu sebab dah kena tampal kat depan ni. Okay, kita potong sini dulu. Salah tu punya. Ini dan sini. Alright. Mana nak buka ni? Okay, saya salah buka. Nice. Okay, ni dia punya pelampung dalaman dia. Receipt. Okay, baca ni. Kalau aku invite lagi 5 orang untuk join Mass Drop ni, aku akan dapat personal gift box daripada most popular product dia. Tengoklah channel nanti. So, jemputlah je. Siapa yang dah order, jemput juga kawan-kawan. Dan ini barang yang ditunggu. Teng teng teng. Rubber double shot backlit keycaps daripada Taiho. Okey, apa benda Taiho ni? Ianya adalah butang keyboard double shot dengan lapisan getah bertekstur. Apa itu double shot? Ianya teknik acuan berlapis untuk membuat keyboard. Ini akan pastikan butang keyboard korang tahan lebih lama tapi menjadikan juga lebih mahal. Okey, ini butang kita. Mari kita buka. Ini kotak luar dia. Keluar pula dia punya. Aku order yang kali hitamnya sebab nak bagi matching dengan aku punya keyboard. Okay, kita bawa keluar ni. Teng teng teng. Dah terlari sikit. Okay. Ini semua lapisan tekstur yang bergetah ni. Nice. Feel awesome. Yang ni dia punya keycap pula. Nak keluarkan kita punya keycap kita daripada papan kunci kita. Aku akan pasang benda ni. Baiklah, ni demo pemasangannya. Kita ada keycap 1 sampai 6. Kemudian ada arrow keycap. Okey, kita ada QWER ASDF. Mudah je nak pakai ni. Nak cabut dia senang je. Cabut semua yang kita nak tukar tu. Off dulu lah lighting je. Tekan je kat atas dia. Nice. Okay, macam tadi kak. Cabut satu-satu. Kita ganti ini. Kalau kau nak tahu apa benda tu double shot keycaps, okay, ni tengok ni betul-betul. Okay, nampak ni yang hitam ni lapisan pertama dia. Yang putih ni lapisan kedua dia. Yang putih ni akan membentuk kepada lapisan apa tulisan ni. Kan? Okey. Ni lapisan getah bertekstur yang aku cakap tu. Nampak? Alright. Okey. Okey, habis lah. So mari kita tengok apa hasil dia. 1, 2, 3, on. Ceng ceng ceng. Lagi. Yes.
Tengok betapa jelasnya dia punya cahaya tu keluar daripada nombor tu. This is nice. Feel yang sama, tak ada apa yang kurang pun. Cuma lebihnya pasal tekstur ni, so memang tangan korang akan ingat kedudukan mana butang yang korang nak ni. Okay, habis satu, mari kita ke bintang utama kita, iaitu Mythic Mana. Sila tonton video bahagian kedua kita ini.